Bagaimana takutnya azab Allah. Bagaimana kuatnya bunyi api neraka. Dengan belaka dah ya Allah. Pas nak gapo? Farjina na'mal salihah atala kami kelik semula ke dunia. Hotu hok dia minta. Tu dia panggil sesalan. Nak balik ke dunia semula ni setelah berada di akhirat tu kata nak balik apa? Tak ada dah dunia. Dunia yang kita hidup pada hari ni kena ingat dia ada ajal dia, dia ada tempoh dia. Maknanya dunia ni juga dimatikan oleh Allah. Nama dia kiamat. Kena ingat waktu bahawa bahawa dunia kita ada hidup, hidup hari ini, mana ditamakkan oleh Allah. Lepas kamu di hari akhirat nak minta dunia. Nak balik mula? Tak ada. ada. Nak balik nak apa? Dia raya pada Allah Ta'ala, Farjidna kembali semula kami ke dunia ni Nak mal salihah Nak beramal, nak jadi salih. Bahawa yang nak beramal. Bahawa yang nak salih. Akui peluang kamu tika hidup ni 20 tahun, 70 tahun aku amri nabi, aku amri agama, aku amri Quran. Aku amri peluang kau tu peluang kau ni. Mu ada harta aku suruh bayar zakat, mu ada peluang gi haji aku suruh pergi haji, mu ada bulan Ramadan aku suruh puasa. Mu ambil kisah? Hari-hari aku suruh semai, musmah je. Itu peluang tu siapa mati aku buit tu. Mu tak ambil kisah apa? Hari ni baru kata nak beramal. Tak ada dah. Baru ni baru berkata uh, mengatakan yakinun sesungguhnya kami yakin ya Allah. Baru yang yakin. Semuanya Allah Ta'ala kata, aku tak nilai ada belakang. Ha, nah, itu. Bila sapa pada mereka ni, penyesalan dia tak boleh lagi diubah. Tak boleh lagi dibaiki. Tak boleh lagi dah. Kita nak bina apa-apa. Ingat kata dia benar-benar gini. Janganlah kamu penyesalan itu. Sehingga kan kata penyesalan kamu yang terlambat. Dan tidak ada gunanya. Demi Allah. Sekali-kali tidak kamu tidak merasa puas dengan apa yang telah kamu miliki. Anilah nah, kita. Kita hidup di dunia ini tak pernah cukup pun. Ada gotu, nak gotu, ada goni, nak goni. Kalau ada doh tak habis nak guna, kalau tak ada tu nak semacam. Itulah sikap kamu di dunia pada hari ini. Semua kata ini kamu tak pernah puas, tak pernah jemu di dalam apa yang telah kamu miliki. Kamu juga tidak puas dengan harta yang kamu cari dengan jalan haram. Nasihat yang diberikan kepadamu tidak kamu dengar. Dan ancaman yang ditujukan kepadamu tidak membuatmu berhenti melakukan perbuatan dosa. Nah, mana pada kamu tak kisah pun. hal hari pun aku aku redah pergi belakang. Dosa, kau tak dosa, kau aku tak ambil kisah. Itulah kehidupan kamu. Nah, kamu tak pernah muhasabah pun hal-hal yang demikian. Dalam berusaha, kamu sentiasa membabi buta dalam mengikut hawa nafsu. Kamu terlena dengan harta yang telah kamu kumpulkan. Sehingga tidak ingat akan kematian yang berada di hadapanmu. Wahai orang yang lalai. Adakah kamu fikir bahawa kamu akan diberikan, dibiarkan begitu sahaja? Mu tak ambil kisah pun tentang hidup kamu hari ini. Nak jadi apa-apa. pun. Mu ingat kau dah. Bahawa sehidupmu tu tu helok. Gitu ya kau. Tu habis ikut Dah. Satu hari kamu akan dipanggil. Akan ditanya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan. Adakah kamu fikir bahawa. Kamu tidak akan diminta bertanggungjawab terhadap perbuatanmu selama di dunia. Adakah kata dia mu fikir setiap benda mu buat tu. Mu tak akan diminta bertanggungjawab ko? Pernah dah mu fikir benda gitu. Jadi kita kena ingat setiap benda yang kita buat tu kita kena bertanggungjawab. Kena jawab di hadapan Allah. Honni gini honni gini gini, Mujur fikir, tak salah-salah kau mana benda tu. Dan adakah kamu fikir bahawa mau dapat dirasuah? Mu ingat kau mati-mati ni boleh bayar ke? Boleh upah ke? Tak, boleh rasuah ke? Demi Allah sekali-kali tidak. Harta dan anak-anakmu tidak dapat memberikan manfaat kepadamu harta kamu hok melonggok-longgok itu, anak-anak kamu, keluarga kamu yang begitu sekali ramai itu, semuanya tak ada manfaat untuk kamu. Banggalah kita hari ini God to God ni boleh sebut setakat ni ya. Sedangkan mereka tak boleh membantu apa-apa kamu. Yang akan membantumu di dalam kubur adalah amal ibadahmu. Beruntunglah orang yang sentiasa bertaubat dan sentiasa mengawal hawa nafsu. Itu ya. Ia boleh tolong kita, boleh bantu kita. Amal ibadat kita ketika kita keseorang di kubur. Maka bertaubatlah kita. Maka banyaklah menyediakan bekalan dan kawalah hawa nafsu kita. Wa anna laisa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah Ta'ala kata apa dan bahawasanya seorang manusia tiada memperolehi selain apa yang telah diusahakan dan bahawa usahanya itu kelak akan diperlihatkan kepadanya. Itulah Allah Taala kata bahawa seseorang manusia ni tiada memperolehi selain apa yang telah diusahakan. Mana kita hidup hari ni kita usaha ke mana? Kalau kita usaha untuk urusan kehidupan dunia kita dapat hal kan? Kalau kita usaha untuk kehidupan akhirat kita akan dapat akhirat. Sebab tu Nabi kata hidup kita ni akan berakhir dengan mati kita ini berakhir dengan cara hidup kita. Kalau kita hidup sebagai seorang yang ganah, orang yang zalim, orang oh, tak peduli, tak ambil kisah, gata ha? matilah begitu juga. Tapi kalau kita hidup sebagai seorang beramal, or, beriman, or, orang beriman, orang bertakwa, kepada mati dekat dia begitu. Mati itu adalah hidup kamu itu lagu mana. Itulah berakhir. Pernah berlaku di zaman Nabi, seorang sahabat mati ketika sedang mengerjakan ibadat haji. Dalam keadaan haji dia belum selesai, dalam masa dalam ikhram haji itu. Tiba-tiba dia mati. Sahabat tanya, Ya Rasulullah. Dia buat dengan dia. Nabi kata urus seperti biasa. Dan kafan dia seperti dalam keadaan dia memakai pakaian ihram. Orang ni Nabi kata dia mati. Bangkit di hari akhirat. Dalam keadaan labbaikallahumma labbaik. Labbaikala syarikalaka labbaik. Innal hamda wa ni'mata lakawal mu'la syarikalaka maknanya bangkit dia tu daripada kubur nanti dalam keadaan bertalbiah kepada Allah dengan pakaian ihram yang diihramkan pada hari ini muliakan mati sebab itu sejarah kematian dia begitu ada orang ni mati dalam keadaan Allah Taala tu tak suka dosa maksiat dia hina dia dia bangkit lagu tu juga jadi sebab itulah nabi kata usahalah hidup kamu sebaik-baiknya kenapa kerana kehidupan kamu itu mencorak Kematian kamu dan mati itulah merupakan keputusan yang kamu akan terima di hadapan Allah. Jadi kita nak sangat mati kita adalah sebagai seorang yang disebut sebagai Allahumma khatim lana bi husnil khatimah. Wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Tauhsiho ya kedua. Jangan kamu tamat tutup riwayat aku ni dengan seburuk-buruk kematian ya Allah begitulah keadaan yang kita boleh faham daripada beberapa ayat Allah Subhanahu Wa Taala tentang keadaan kita waktu mana waktu kita hidup hari ini waktu kita mati waktu kita di kubur waktu kita bangkit berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala jadi selalulah berusaha selalulah bertaubat selalulah mohon keampunan kepada Allah mudah-mudahan perjalanan kita dimudahkan oleh Allah Taala kerana musafir kita tu panjang lagi hari ini musafir kita sampai sini ya baru mana siapa mana? Persinggahan dunia. Namun sampai jauh lagi. Dalam kubur tak tahu lagi mana cerita lagi. Bakit di hari akhirat tak tahu lagi mana cerita lagi. Kesudahan kita tu. Nak kepada syurga tu. Panjang lagi keadaan kita. Jadi waktu dan kesempatan yang masih ada. Binalah kehidupan. Semakin hari semakin baik. Semakin hari semakin meningkat. Semakin hari semakin hebat hubungan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Terima kasih. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Yang baik itu rezeki daripada Allah untuk kita pada pagi ini. Kekurangan di pohon, kemaafan dengan sebanyak-banyaknya. Siru <coughs> ala <coughs> barakatillah. <coughs> Akulu qawli haza wa astaghfirullah al-azim. Li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udh billahi minash rajim. Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an marhumah. وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات رحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله